Buat ayam goreng sos Lingham. Ni Umi nak tunjuk cara-cara dia. Dia garing. Garing pun sikit ya. Lepas tu. Telur. Telur putih. Gandum sawe lah ni. Empat sudu kecil. Gau. Lepas tu kita perak dulu sebentar. Pakai kita goreng. Kita tak sos Lingham. Kena guna sos Lingham, bukan guna sos muka lain tak jadi, tak sedap. Cili sos boleh juga lah, tapi Lingham tak apa dah. Lingham is the best. Gandum sikit, nampak macam tak cukup gandum. Oh, minta tambah gandum sikit lagi. Ha, kita gagau jadi gini lah. Lepas kita perak dulu sekejap. Ya, kita bubur tepung dengan telur tak tadi. Kita goreng dulu. Goreng dengan kuali sofia yang baru ni. Kuali ni tak meletak. Kita goreng ke, kita num je apa. Terbaik kuali ni. Mahal pun mulut. Ha, ni pak saya suruh saya dah. Ayah garing mulut. Ayah garing mulut tak meletak. Oh, sedap ke kuali ni ni. Kita ni kena goreng ni garing. Bawa sedap. Garing-garing tu kat ni. Boleh minyak juga. Haa, kita boleh minyak. Minyak goreng tu kita boleh separuh. Okay. Ya, kita goreng kat ni, kita boleh semua sekali. Kita bubur senduk. Senduk banyak, kita boleh sikit. Okay. Setengah sendok. Setengah sendok. Lepas tu masukkan ayam. Kita goreng sekejap ni. Sos Lingham. Macam ni ni. Sos Lingham ni. Sos ni lah kena ni. Okay, sos Lingham. Masuk gula. Masuk gula sikit. Ya, gula. Oh, sedap kerasnya. Kacau. Sudah siap. It's the best. Peralahan ni sedap doh nak makan ni rapuh.